Tung tang ting ting ting. tung tang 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 tang. tung ting ting ting. Kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan vektor dari buku teks melibatkan pergerakan yang ada kaitan dengan fizik. Soalan dalam buku teks ikutkan hanya ada dua bahagian. Tetapi cikgu menambahkan dengan tulisan kelabu ni supaya jalan kerja tersebut bertertib. Jom kita mulakan. Soalannya, sebuah kapal terbang. Ting. Melakukan penerbangan ke arah utara. Ting. Dari lapangan terbang P ke lapangan terbang Q. Ting sejauh 1,200 km aha, dalam masa 2 jam. Aha, ada sedikit masalah kerana angin bertiup dari arah barat. Kalau tengok kompas utara, selatan, timur, barat. Dari barat bermaksud barat menghala ke arah timur. Bermaksud awan terletak dari arah barat iaitu di sebelah kiri kapal terbang. Sepatutnya berlaku interaksi antara angin dan juga arah kapal terbang. Dan interaksi tersebut berupa seperti berikut. Jika kapal terbang ingin membuat pergerakan ke arah utara tanpa pengaruh angin, maka ia gerak terus ke hadapan. Tetapi, jikalau wujud pengaruh angin daripada arah kiri, maka angin akan membuatkan kapal terbang tersasar ke arah rumput sebelah kanan. Kita dapat mengatasi masalah kapal terbang terbabas ke arah kanan tadi dengan menghalakan kapal terbang ke arah kiri. Kekuatan enjin menolak kapal terbang ke hadapan dan juga angin daripada arah barat menyebabkan kapal terbang kelihatan bergerak lurus ke hadapan. Contoh ini dapat dilihat dalam keadaan sebenar di video berikut. Kapal terbang yang ingin bergerak lurus ke hadapan sedang di Bantai oleh angin daripada arah kiri. Maka kapal terbang dihalakan ke arah lawannya supaya ia bergerak lurus ke hadapan. Faham. Cikgu wakilkan pergerakan jalan dengan garisan lurus. Terdapat tiga jenis pergerakan. Yang pertama ialah lurus ke hadapan. Kedua, pergerakan ke arah kiri. Ketiga, tiupan angin dari arah barat. Lagi sekali, halaju angin arah kapal terbang ialah halaju kapal terbang tanpa dipengaruhi angin kerana andai kata angin tiba-tiba terpadam maka kapal terbang tu akan bergerak ke arah sini hasil kombinasi antara pengaruh angin dan juga kapal terbang bergerak menyebabkan kapal terbang bergerak lurus ke hadapan. Maka, pergerakan lurus ke hadapan adalah halaju kapal terbang dipengaruhi oleh angin. Ini juga dikenali sebagai vektor paduan ataupun resultant vector. Maklumat dalam soalan memberikan jarak 1200 dalam masa 2 jam. Halaju ialah jarak laju masa. Laju sama dengan jarak bahagi masa. 1200 bahagi 2. 600 km per jam. Soalan berikutnya, berapakah halaju kapal terbang tanpa dipengaruhi angin. Kita boleh gunakan teorem Pythagoras. Maklumat atas, laju angin, laju dipengaruhi angin, bolehlah sari hipotenus. Punca kuasa 160 kuasa 2 campur 600 kuasa 2. 620.97 km per jam. Selesai. Alhamdulillah. Soalan berikutnya, hitung sudut antara arah yang dituju dengan arah penerbangan. Ini adalah arah yang dituju, manakala ini adalah arah penerbangan. Ini maksud sudut yang diminta dekat tengah-tengah sini. Tidak. Boleh gunakan trigonometri. Kita ada opposite, tentangan, adjacent, Tangent. Tangent theta 160 per 600. Anti. Tangent. Kita akan dapat 14.93 darjah beres. Soalan seterusnya, soalan minta arah asal kapal terbang itu. Ini merujuk kepada bearing kapal terbang itu. Bearing dihitung daripada utara ke arah jam sehingga mencapai arah sesuatu yang diminta. Dalam soalan ini, bermula daripada utara ikut arah jam sehingga jumpa arah penerbangan. 360 darjah tolak 14.93 sama dengan 345.07. Alhamdulillah. Ya, yeah, terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa join telegram group Cikgu Hassan dan YouTuber untuk maklumat, untuk bahan dan rakaman eksklusif.